Salam sejahtera, terima kasih kerana bersama dengan saya di Nazelin Unity Channel. Ini satu pendedahan keputusan pilihan raya PRK Air Kuning yang mengejutkan ramai pihak. Tidak tahu sejauh mana kebenarannya, tetapi dinyatakan daripada Friends of Pakatan Harapan PH bahawa The Power of PHPN memberikan pendedahan Adakah ramalan ini benar atau ini adalah keputusan yang betul? Saya menganggapnya sebagai satu ramalan ataupun mungkin ada kebocoran yang berlaku kita pun tak tahulah. Ini diumumkan keputusan undian awal Dewan Undangan Negeri Air Kuning yang lepas. Pada pilihan raya yang lepas, Pakatan Harapan mendapat 146 undi. Manakala Perikatan Nasional 530 undi itu dalam keputusan undi awal dewan undangan negeri pada PRKR Kuning yang lepas. Manakala parti PRM hanya mendapat 3 dan muda mendapat 8 undi dalam keputusan undian awal dewan undangan negeri air kuning. Terkini menurut laporan The Power of PHBN ini kononnya dinyatakan Pakatan Harapan Barisan Nasional mendapat undi sebanyak 592. Wah, ini memang hebat. Terkini kononnya laporan ini menyatakan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional melalui calon perpaduan telah memperoleh 592 undi. Manakala Perikatan Nasional mendapat undi yang sangat merosot, yaitu kepada 156 dan PSM pula hanya mampu mendapat satu undi. Saudara-saudara sekalian, kalau benar keputusan ini sah, maka sudah boleh dapat dijangka bahwa Kaedah kempen yang digunakan oleh calon perikatan nasional nampaknya gagal untuk menarik dan memancing undi daripada para pengundi di PRK Air Kuning. Kaedah dan teknik mereka cuba menggunakan isu ladang babi tidak berjaya memancing undi khususnya Melayu Islam dan diramalkan bahawa isu ladang babi Menyebabkan pengundi bukan Islam menjauhi calon Perikatan Nasional Maka dengan itu adakah strategi penggunaan isu ladang babi Sebenarnya telah pun uh, menjerat diri Perikatan Nasional sendiri Menjerat kempen Perikatan Nasional sendiri Manakala Kenyataan Hadi Awang baru-baru ini berkait dengan uh, menunaikan haji dan umrah dibanding dengan mengundi juga telah dinyatakan menjadi punca um, para pengundi Melayu Islam juga telah beralih sokongan. Ini kata seorang daripada para penyokong Pakatan Harapan Barisan Nasional Menyatakan bahawa kehadiran Hadi di dalam kempen PRK Air Kuning tidak banyak membantu bahkan bukan sekadar tidak banyak membantu tetapi menyebabkan calon Perikatan Nasional kini menjadi bahan. Hadi sebelum ini kalau tanpa kehadiran Hadi dalam PRK Air Kuning tiadalah bahan yang boleh digunakan untuk menyerang calon Perikatan Nasional. Tetapi kerana kenyataan dalil hadi maka kini kata para penyokong dan pengundi di PRKR Kuning kini mereka menjadi bahan. Jadi kehadiran hadi tidak membantu memenangkan calon Perikatan Nasional. Adakah dengan itu maka betullah um, keputusan terkini kiraan undi awal Dewan Undangan Negeri Air Kuning yang mana dinyatakan terkini Pakatan Harapan Barisan Nasional mendapat 592 undi manakala Perikatan Nasional 156 dan PSM pula 1. <tina> Namun demikian agaklah uh, mengelirukan Uh, keputusan undian awal yang dinyatakan oleh The Power of PHBN, tiada kenyataan sahih, tetapi kalau ini benar, maka sudah diketahui siapa yang bakal menang, sekian dulu, kita jumpa lagi bye-bye salam sejahtera, terima kasih karena bersama dengan saya di Nazli Unity Channel benarkah akan berlaku rombakan kabinet pada bulan Desember ini, karena apa? Kekosongan portfolio Menteri Pelaburan Perdagangan dan Industri yang kena kini dipegang oleh Tengku Zafrul Abdul Aziz dalam bulan Disember dilihat sebagai alasan yang akan membolehkan. Perdana Menteri Anwar Ibrahim melaksanakan rombakan kabinet pada bulan Disember. Fellow Kanan Nusantara Akademik for Strategic Research Azmi Hasan berkata, Kauta untuk jawatan ini wajar kekal dengan AMNO untuk mengekalkan keharmonian di dalam kerajaan perpaduan. Justeru itu Azmi percaya Ahli Parlimen Titiwangsa Datu Sri Johari Abdul Ghani ialah calon paling sesuai untuk menggantikan Zafrul. Tempoh hidmat Zafrul sebagai senator tamat dalam bulan Disember. Rombakan boleh dibuat menukarkan Johari dari Kementerian Peladangan dan Komoditi kepada Kementerian Pelaburan, Perdagangan dan Industri. Ini kerana kita telah melihat kerja dan prestasi Johari dalam sektor peladangan dan bagaimana beliau menangani cabaran yang diberikan oleh Eropah dalam isu kelapa sawit. Kredibilitinya diperlukan untuk menjadi menteri. Masa terbaik untuk rombakan ialah apabila tempo Tengku Zafrul sebagai senator tamat dalam bulan Disember dan ini mewujudkan sebab yang sah untuk rombakan. Perdana Menteri juga pasti mahu mengekalkan, mengelakkan rombakan kerana banyak parti dalam kerajaan kata Azmi Lapursku. Namun realitinya ialah Zafrul mendapat kedudukannya dari kota UMNO. Ia juga jawatan menteri kritikal sewaktu Malaysia berdepan isu tarif Amerika Syarikat. Sebelum ini, Anwar telah menolak kemungkinan rombakan kabinet seusai konvensyen DAP. Terdahulu, beliau menafikan pemilihan cabang PKR akan menjadi punca untuk rombakan berlaku. Rombakan jemaah menteri tiada keperluan, itu jawapan yang telah diberikan. Ahli Parlimen Sah Alam, Azli Yusuf menolak kemungkinan berlakunya rombakan Jemaah Menteri dalam waktu terdekat susulan spekulasi yang timbul ekoran pemilihan jawatan kuasa eksekutif pusat DAP. Secara peribadi, saya melihat tiada keperluan untuk Perdana Menteri melakukannya kerana jentera kerajaan madani ketika ini berfungsi dengan baik katanya lagi. Tambahan pula, parti keadilan rakyat PKR akan mengadakan pemilihan jawatan tertinggi termasuk krusial presiden pada Mei depan. Bagaimanapun, saya tidak menolak kemungkinan rombakan kecil hanya akan berlaku kerana Perdana Menteri perlu melakukan melantik pengganti Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Tengku Datu Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz. Yang bakal tamat tempoh sebagai ahli Dewan Negara pada Disember nanti katanya lapor sinar harian. Mantan ahli parlimen Bangi Ong Kian Ming mendakwa rombakan akan berlaku memandangkan beberapa timbalan menteri dari DAP tidak bertanding atau tewas dalam pemilihan tersebut. Timbalan Menteri Kewangan Lim Hui Ying gagal memperoleh kedudukan 30 teratas dalam sesi pemilihan tersebut. Timbalan Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institusi M. Kulah Segaran mengundurkan diri dari pemilihan untuk memberi laluan kepada barisan kepimpinan muda. Sekian untuk kali ini. Jangan lupa tinggalkan komen anda. Bye-bye.